Okey, so cikgu harap kamu semua dah bersedia untuk kita mulakan record pada malam ini. So dah sedia eh? Ah, ha, okay, dah sedia semua? Okey. So bismillah. Ah, ha, okey, yang lain-lain ah -lain, ha, kalau yang sebaik-baiknya, okey. Ah, um, yang sebaik-baiknya okey, kalau boleh kamu semua ada buku teks kat situlah. Dia yeah, ada buku teks. Baik. Warisan Kesultanan Melayu Melaka di Pahang, Perak, Terengganu dan Selangor. Baik, apa itu warisan? Warisan ini bermaksud apa yang dibawa okay, ke hadapan sejak turun temurun lagi. Maknanya sejak zaman dulu, dibawa sampai sekarang, apa dia? Ah, Jadi itu maksud warisan. So, Kesultanan Melayu Melaka di Pahang, Perak, Terengganu dan Selangor ni apa yang telah diwariskan oleh Kesultanan Melaka? Okey, Melaka telah wariskan, Melaka telah uh, kita kata wariskan kepada Pahang, Perak, Terengganu dan Selangor. Apakah perkara-perkara di Pahang, Perak, Terengganu dan Selangor? Dia kata apa? Oh, ini daripada Melaka. So, maknanya ianya diwarisi daripada Melaka. Apa yang diwarisi daripada Melaka dan digunakan di Pahang, Perak, Terengganu dan Selangor? apakah dia? Ah jadi kalau kita lihat Kesultanan Pahang, Perak dengan Selangor memiliki keunikan warisan Kesultanan Melaka merangkumi aspek okay, yang pertama, okey sistem pemerintahan. Yang kedua, agama Islam dalam pemerintahan. Yang ketiga, perundangan. Yang keempat, adat istiadat. Dan yang kelima, persuratan serta yang keenam ialah dari sudut ekonomi. Ah, jadi inilah dia enam aspek. Maknanya enam perkara yang telah diwaris, okey, diwarisi daripada Kesultanan Melaka dan diamalkan di Pahang, Perak, Terengganu dan Selangor. So kita tengok mula-mula sistem pemerintahan. Baik. Kalau kita lihat aspek utama pemerintahan Kesultanan Melaka ialah okey dalam Kesultanan Melaka kalau kita lihat okey sultan ialah sebagai tonggak utama kerajaan maknanya orang penting paling penting dalam kerajaan dan kalau nak ganti pemerintah mestilah berasaskan adat temenggung so itu kita dah belajar okey tentang adat temenggung ya yeah. di negeri Perak putra sultan juga aa, akan mewarisi tahta tetapi melalui sistem penggiliran. Ah dia ada satu sistem baru. Maknanya negeri Perak diubah suai sikit. Okey, masih lagi ikut keturunan. Okey, penggantian pemerintah tu ikut keturunan tetapi menerusi sistem penggiliran. Ah, okey. Itu je maknanya diubah suai sikit dan pentadbiran Kesultanan Melaka melalui sistem, sistem pembesar empat lipatan turut diwarisi oleh negeri-negeri ini. Maknanya sistem pembesar empat lipatan yang diamalkan di Melaka juga diguna pakai di negeri-negeri ini. Okey, so kita lihat dengan ha, apa maksud tonggak. Tonggak ni maknanya adalah kita kata kalau dalam bahasa Inggeris dipanggil backbone lah. Backbone. Badan kita ni Okay, backbone lah yang paling penting betul tak? Ah kalau tak ada backbone tu maknanya kita boleh berdiri tegak. Ya yeah, tulang belakang. Kalau kita tak ada backbone tu kita akan jadi lembik betul tak? Ah itu dipanggil tonggak. Ah ya yeah, maknanya sultan ni tonggak utama ibarat backbone bagi kerajaan. Ah kenapa panggil dia tonggak? Tak bukan panggil tonggak dia sebagai ah ha, sebagai umpama ah ha, seperti ah ha, kena faham tu sebagai dia bukannya dia tonggak. Ah. Ha. Baik. Penggiliran tu untuk adik-beradik ke cikgu? Ya betul. Penggiliran itu untuk adik-beradik. Ya betul. Ah, ha, okey. Tak apa. Kita tengok dulu. Okey, iaitu Kesultanan Pahang. Baik. Pahang sama juga dia mengamalkan okey macam Melaka amalkan sistem pewarisan tahta dan waris ah waris yang nak digantikan itu akan digelar tengku mahkota maksudnya apa maksudnya macam ni katakanlah katakanlah kita punya agung sekarang ni kan agung kita sekarang ni sultan pahang betul agung kita sekarang ni sultan pahang sultan abdullah ya agung kita sekarang ni sultan pahang sultan Abdullah. katakanlah dia ada anak anak dia nama apa nama anak dia ialah raja rafi contoh raja rafi jadi ah raja rafi ini akan menjadi tengku mahkota pahang maknanya apa dia yang akal dia yang akan menggantikan okey sultan abdullah menggantikan sultan pahang sekiranya Sultan Pahang itu mangkat. So, bila Sultan Pahang itu mangkat, maka Tengku Mahkota Raja Rafi akan naik menjadi Sultan Pahang. Ah, itu maksud Tengku Mahkota. Ha, ah, yeah. Memang Sultan Pahang lah. Okay, Zara kata, maksudnya kalau abangnya mangkat, adik itu akan dapat ke? Ya, yeah, betul. Adik itu akan dapat. Kenapa Sultan Pahang? Ha, ah, dia giliran. Ha, ah, itu nanti kamu belajar. Okay, giliran yang di Putuan agung okay, pada Uh, pada bab yang ke okey bab yang ke uh, tiga uh, sorry bab yang ketiga ya yeah. bab yang ketiga hmm. tingkatan lima <laughs> okey giliran agung tu kamu akan belajar semasa sejarah tingkatan lima bab yang ketiga ah ha, sabar eh sabar sekorang baru bab dua eh, baru tingkatan dua sabar <laughs> baik kemudian kalau nak lantik sultan mesti juga atas persetujuan jumaah pangkuan di Raja Negeri. Maknanya jumaah pangkuan ni maknanya apa? Iaitu sekumpulan para pembesar. Pembesar-pembesar pun kena ah okay, setuju dengan pelantikan itu. Ah baik. Sistem pentadbiran Pahang masih berasaskan pembesar 4, 8 dan 16 macam Melaka. Ah empat pembesar utama Pahang. Orang kaya Indra Syah Bandar orang kaya indera segara, orang kaya pahlawan dan juga orang kaya indera perbajelai. Ah, ha, dia taraf dia apa tahu? Pak Musa Utama ni. Orang kaya indera syah bandar mungkin dia sebenarnya sama seperti penghulu bendahari. Ah, ha, orang kaya indera segara sama seperti bendahara. Orang kaya pahlawan mungkin sama seperti laksamana. Dan orang kaya indera perbajelai mungkin sama seperti temenggung. Baik. Ada orang tanya, cikgu. Dia orang guna gelaran. Ini gelaran tau. Gelaran dia orang kaya ke cikgu? Dia memang kaya ke? <laughs> Baik. Zaman dahulu, zaman dahulu ya, kekayaan bukan dikira daripada wang ringgit. Bukan. Orang dulu dikatakan kaya bila dia ada banyak pengikut maknanya ramai orang yang menjadi pengikut-pengikut pembesar itu maka dia dipanggil orang kaya. Ah, pengikut ya. Bukan pangkat. Ah okey, ia ya, pangkatlah juga. Tapi digelar orang kaya kerana setiap pembesar pasti akan ada pengikut-pengikut dia. Dan pengikut dia kadang-kadang ada 100 orang, ada 500 orang, ada 1000 orang. Lagi ramai pengikut, lagi kayalah dia. Ah, itu dipanggil orang kaya. Dan dalam kalangan jujur, apa selain daripada pengikut, satu lagi iaitu bilangan hamba. Bilangan hamba. Lagi ramai hamba, lagi kayalah dia. Sebab itu dipanggil orang kaya. Ah, ini orang dahulu. Ah, kenapa dia nak jadi pengikut? Ah, kerana orang-orang besar ini ada kuasa untuk apa? Untuk melindungi pengikut-pengikutnya. Untuk melindungi pengikut-pengikutnya. Eh. Contoh, contoh, contoh Eh. Katakanlah kamu semua ni adalah pengikut para, okay, pengikut pembesar Cikgu Rafi. Katakan Cikgu jadi pembesar. Orang kaya, orang kaya Cikgu Rafi, dan kamu semua adalah pengikut. Jadi, ah Cikgu akan melindungi kamu semua. Beri makan, beri pakaian. Kamu hanya kena buat apa? Ikut je arahan cikgu. Cikgu kata, okey, bawa kerja sana. Semua buat. Bawa kerja sini, okey, semua buat. Dan cikgu akan beri, ah, nah, ah, kamu dah siap kerja, nah, berikan persalinan. Nah, berikan beras. Nah, berikan ni. Nampak tak? Ah, sebab itu ramai orang ah, suka menawarkan diri untuk jadi pengikut para pembesar. Ah, okay. Ya, kalau pengikut dia bersalah, orang kaya itu akan, ya, tidak akan melindungi dia lah. Tapi kalau katakan orang uh, orang tu memang betul-betul tak salah dia akan lindungilah. Macam hamba je, eh hamba lain. Hamba hamba sebenarnya tak ada hak nak bersuara pun. Macam pengikut dia ada hak untuk bersuara. Macam katakan kamu eh Ahmad Solih ni kata apa? Uh, uh, ampun uh, pembesar, ampun datuk. Uh, tapi kalau pembesar kamu semua bagi cikgu datuk tau. Uh, ampun datuk. Uh, datuk uh, datuk, uh, datuk Rafi. Uh, ampun datuk Rafi. Sebenarnya ah uh, macam ni, Patik sebenarnya rasa benda ni salah lah Datuk. Oh, ya ke? Oh baik, baik, apa yang salahnya Alman Solihin? Ah uh, sebenarnya Datuk, uh, sebenarnya kita patut buat macam ni. Oh, bagus bagus idea kamu. Ah, uh, nampak tak? So hamba, ah uh, hamba dalam alam Melayu, hamba dan pengikut dia ada hak untuk bersuara. Dan dia boleh bagi tahu, ah uh, Patik sebenarnya mengalami kesusahanlah, ah uh, Datuk, boleh tak Datuk bantu? Boleh, boleh, boleh. Okey, kenapa kenapa mama apa masalah? You see? ni zaman zaman dahulu. So dia bukan macam hamba. Ah, okey. Kalau hamba, kamu tak boleh bersuara pun. Tak boleh bersuara, tak boleh minta hak, malah kalau kamu tak ikut arahan dia, kamu boleh diseksa. Ah itu betul-betul hamba. Diri kamu pun boleh dijual. Tapi hamba Melayu dan pengikut-pengikut orang Melayu aa, taraf dia tinggi sikit di mana dia tidak dipandang hina uh, ya yeah. well walaupun still humble tetapi bila orang kata apa bila orang kata eh uh, Datuk Rafi aa, pengikut kau ni buat hal lah siapa-siapa siapa pengikut siapa-siapa siapa yang buat hal uh, Adam Amir Haris Adam Amir Haris mana mana Adam Adam mana main Adam Ah, okay. ni ni Datuk nak tanya ha, kamu buat apa dengan dia? Oh, okay. Adam kata, tak ada Datuk. Sebenarnya saya terambil pisang je. Dan saya lupa nak bayar. Lupa nak bayar je. Berapa sen? 20 sen. Nah, 20 sen. Itu pun nak berkira. Ya. Ah, okay. Adam, masuk. Nampak tak? Tugas Datuk, okay, melindungi pengikut-pengikut dia. Ah. ah, Jadi orang kaya ni, zaman dulu, dikira mengikut bilangan pengikut. Ah, bukan mengikut bilangan bilangan kekayaan wang ringgit atau harta bukan ya yeah. so dari mana orang kaya ini dapat duit untuk lindungi pengikut-pengikut mereka okey sebenarnya okey datuk-datuk ini contoh macam cikgu ya okey katakan datuk Rafi kamu semua pengikut sebenarnya sultan ah sultan telah memberi kuasa kepada datuk Rafi untuk memerintah kawasan kawasan Petaling Jaya jadi semua orang Petaling Jaya contoh eh? ini contoh Orang Petaling Jaya kena jumpa Datuk Rafi. Bila jumpa Datuk Rafi, ya yeah, ada apa nih? Uh, sebenarnya Datuk kami nak minta kebenaran untuk berniaga di dalam kawasan Petaling Jaya, boleh? Uh, tetapi kena bayar yuran. Uh, yurannya berapa? Okey, yurannya ialah sekian sekian sekian. Uh, kenapa kena bayar yuran? Sebab okey, perniagaan kamu kami akan lindungi dan Sultan pun akan tahu Sultan akan lindungi kamu juga. Ah okey okey okay, okay, baik Datuk. Uh, bila dia bayar maka datu Rafi ni akan bahagikan duit tu okey sedikit untuk sultan sedikit untuk diri sendiri dan itu memang atas pengetahuan sultan sultan sendiri cakap macam tu nanti okey datuk rafi kalau kamu dapat duit daripada yuran apa semua boleh ambil sedikit untuk okey untuk uh, untuk kamu dan sedikit untuk beta jadi itulah dipanggil ufti ah uh, nampak tak sebab itu datuk ada ada kewangan okey dan juga sultan ada kewangan dan sistem ini memang berlaku sejak daripada zaman tamadun-tamadun Mesopotamia lagi dah ada. Ha, sampailah sekarang. Okey. Ah ha, sultan kena bayar tax ke? Eh apa dah sultan kena bayar tax. Negeri ini sultan punya, takkan dia kena bayar tax. Ha apalah kau ni. Sultan maksudnya negeri apa? Negeri Selangor? Sultan Selangor punya. Negeri Perak, Sultan Perak punya. Agung. Sama juga Agung. Agung pun tak kena bayar sebab Agung siapa? Sultan Pahang. So Pahang tu dia punya. Takkan dia nak kena bayar tax. Ha, itu dia punya. Ha, kan? Ha. Ya betul Zara. Ya sampai sekarang masih ada lagi. Ah ha, masih ada lagi. Tapi dalam bentuk jabatan lah. Sekarang ini dalam bentuk jabatan. Perasan tak? Kalau nak mulakan perniagaan, kena bayar duit kepada jabatan, kepada pejabat. Uh, untuk apa? Memulakan perniagaan, kena daftar, betul tak? Uh, kena daftar untuk perniagaan yang sah. Uh, jadi itu sebenarnya sebahagian daripada pembayaran kepada kerajaan lah. Ya betul. Uh, itulah dia sebenarnya. Uh, cuma amount dia kecil dan juga Aa, dan juga kita kata sebagai tak nampaklah dia direct kepada sultan atau besar tapi dia melalui jabatan. Ha. Okey. Ha, jelas semua eh. Oh macam ni boleh eh. Ha, supaya kamu jelas perjalanan okey kesultanan-kesultanan dahulu. Jadi yang digelar orang kaya itu bermakna bukan kaya harta tetapi kaya pengikut dan kaya hamba. Ha, okey. So itu jelas Baik. So kalau kita lihat di sini, okey, inilah dia Kesultanan Pahang, okey, dan kalau kita lihat, uh, itu gambar panji di Raja Pahang dan juga keris panjang di Raja Pahang. Okey. Pahang amalkan sistem warisan tahta. Anak sultan dipanggil Tengku Mahkota. Baik. Kesultanan Perak dia je negeri yang satu-satunya negeri yang berbeza sedikit iaitu Kesultanan Perak mengamalkan sistem penggiliran. Ah, di mana Dewan Negara Perak bertanggungjawab memilih dan melantik sultan iaitu Dewan Negara Perak okey yang akan memilih dan melantik sultan. Sistem penggiliran seperti susunan yang berikut. Ah, ha, kau tengok ni eh. Baik, katakanlah anak sultan ada berapa orang ni? Okey, 2 4 6. Katakan anak sultan ada 6 orang. Okey, ini sultan ya. Eh? Anak yang sulung akan jadi raja muda. Okey, anak yang nombor satu. Anak nombor dua jadi raja di hilir. Anak yang ketiga jadi raja kecil. Anak yang keempat raja kecil bongsu. Anak yang kelima raja kecil tengah. Anak yang keenam raja kecil bongsu. Ha, macam tu susunan dia. Baik, katakanlah nanti bila Sultan Mangkat. Sultan Mangkat meninggal dunia maka raja muda ni akan naik jadi sultan raja di hilir akan naik jadi raja muda raja kecil besar akan naik jadi raja di hilir raja kecil sulung akan naik jadi raja kecil besar raja kecil tengah akan naik raja sulung dan raja kecil bongsu akan naik raja kecil tengah ada begitu dia bergilir ah dia giliran ikut pangkat yang disediakan ah okey jadi inilah dia sistem penggiliran. Okay. Dan kalau kita lihat sistem pentadbiran dia okay, masih berasaskan pembesar berempat, berlapan, enam belas dan tiga puluh dua. Dan empat pembesar utama. Ha, ah, okay. Kalau tadi macam orang kaya-kaya semua tu kan. Kalau yang ini, ah, perak dia lain sikit. Dia masih guna nama orang kaya. Tapi orang kaya bendahara Seri Maharaja Kemudian orang kaya besar Maharaja diraja ha. Kemudian orang kaya temenggung Paduka Raja Dan juga orang kaya menteri Paduka Tuan ha. okay. Menteri Paduka Paduka Tuan Baik, sebenarnya sama saja Macam orang kaya bendahara Seri Maharaja Ini bendahara Ha, jawatan ni macam lakrit lah bendahara lah. Orang kaya besar maharaja diraja mungkin dia ni adalah ha, seperti penghulu bendahari. Temenggung, orang kaya temenggung paduka raja. Ini temenggung. Dan juga orang kaya menteri paduka tuan. ah ha, ini juga mungkin laksamana. ah ha, jadi sama je sebenarnya. Cuma menggunakan gelaran yang ber yang berbeza. Kenapa gelaran dia guna bahasa Sanskrit dan Melayu? Bagus soalan tu Pravin sebenarnya okey bahasa sanskrit itu telah dijadikan sebahagian daripada bahasa melayu ah okey bahasa sanskrit itu telah dijadikan sebahagian daripada bahasa melayu sampai sekarang kau orang tahu kan bahasa sanskrit Okey. <laughs> okey. <laughs> <Okay>. Baik. <laughs> bahasa sanskrit kamu tahu bahasa sanskrit bahasa sanskrit contohnya apa tahu okey uh, ingat ni uh, apa cik fazli ingat cik fazli ya eh? bahasa sanskrit contohnya apa tahu okey pahala dosa okey durhaka itu bahasa sanskrit sebenarnya tetapi telah dimasukkan menjadi bahasa bahasa Melayu ah uh, pahala dosa derhaka ah uh, itu sebenarnya bahasa sanskrit dan bahasa sanskrit ni sebenarnya datang daripada negara India. Ah ha, negara India iaitu ah ha, okay, sejak tamadun Indus. Ah ha, okay, sejak tamadun Indus. Ah ha, okay, jadi dari dari negara India. So itu asal usul bahasa Sanskrit. Dan okey apabila berlaku perdagangan maka bahasa Sanskrit itu telah sampai ke negara kita dan telah dimasukkan dalam bahasa bahasa Melayu. Sebab tu ada terhaka duka, pahala uh, Itu sebenarnya daripada bahasa Sanskrit So, don't lah ah, okay, Don't okay. Okay. Singa dari singgam ke cikgu ah. Lepas tu tambah selain Johor ah, Mungkin lah tu Jadi pahala Ya, yeah, betul kan Patutnya pahala kan Pahala duka Masuk okay. Okay. selain Johor Riau Pahala Dosa Haa ah, -uh. Patut sebut pahala jadi pahala. Gitu. Ya, yeah, betul gitu. <laughs> okay. Ya. Yeah. Yang kita sebut ni slang je. Kita. Ah ha, kita suka. Ha, ejaan K-I-T-A. Kita. Tapi sebut kita. Daripada mana? Okay. Slang Johor Riau. Itulah dia. Kenapa cikgu tak kuyuk? Eh, dah bagi tahu lah. Ha, dah bagi tahu dah. <laughs> okay. Baik. So, kalau kita lihat di sini, okey, inilah dia pemerintahan kerajaan negeri yang dijalankan bersama-sama Majlis Mesyuarat Kerajaan. Baik, inilah Kesultanan Perak. Ingat perbezaan Pahang dengan Perak. Pahang dia mengamalkan sistem pewarisan tahta. okey, tetapi Kesultanan Perak menggunakan sistem penggiliran. Ada title-title seperti raja muda, raja di dan sebagainya lah. Okey. Baik. Bagaimana dengan Kesultanan Terengganu? Ah. Ha, Terengganu sama macam Pahang iaitu amalkan sistem pewarisan takhta. Ah ha, dan waris, okay, anak dia yang akan gantikan Sultan Terengganu ialah yang digelar Yang di-Pertuan Muda. Ah ha, okay. So tadi kalau Pahang Tengku Mahkota. Kalau di Perak Raja Muda. Kalau di Terengganu yang dipertuan muda. Walau bagaimanapun Dewan Pangkuan Diraja berhak memilih dan melantik Sultan. Okey, dan Jumaah ini turut dikenali sebagai Ahli al haq Wal-Akod. Bermaksud ahli yang memilih dan menjadikan raja. Okey, pemerintahan kerajaan negeri dijalankan bersama-sama dengan Majlis Mesyuarat Kerajaan. Jadi itu gunakan sistem Pewarisan tahta Di mana? Di Terengganu Dan inilah dia keris panjang Di Raja Terengganu ha, Keris panjang Ini sebagai apa? Sebagai dia punya simbol Sebagai dia punya alat regalia Menunjukkan Sultan Terengganu ini Ada daulat ha. Baik Selangor ah, Dulu yang maha mulia Uh, okay, lagu Selangor eh. Kesultanan Selangor. Baik. Kesultanan Selangor mengamalkan sama juga macam negeri-negeri lain iaitu sistem pewarisan tahta dan waris ataupun anak okay, yang menggantikan Sultan ialah digelar Raja Muda uh, dan pelantikan Sultan juga atas nasihat dan pengesahan daripada Dewan Diraja. Dewan Diraja bertanggung, da, bertanggungjawab membantu dan menasihati Sultan dalam menjalankan fungsi baginda antara anggota Dewan ini eh, anggota Dewan Diraja ini termasuklah Raja Muda Tengku Laksamana dan juga Tengku Benda Bendahara ha, ini senarai orang-orang besar yang ada dalam Dewan Diraja itulah Dewan Diraja itu yang akan memberi nasihat dan pemerintahan kerajaan negeri dijalankan bersama-sama majlis mesyuarat majlis mesyuarat kerajaan dan inilah dia panji Diraja Selangor dan keris panjang beruk berayun ah ha, ambil kau nama keris panjang beruk berayun ha hebat nama tu ah ha, nama dia keris panjang beruk berayun ha, keris ni ya sebagai alat regalia untuk negeri Selangor jadi kita telah lihat Ah, sistem pembesaran empat lipatan yang diamalkan, okey, maknanya sistem pembesaran empat lipatan, okey, yang diamalkan di Kesultanan Melaka juga diwarisi oleh Kesultanan Pahang, Perak, Terengganu dan Selangor. Namun begitu sistem ini disesuaikan mengikut acuan dan keperluan setiap negeri. Okey, ada yang tanya, cikgu keris tu masih ada ke? Baik, harus diingat, keris ini tak kira lah keris dari Selangor ke, keris panjang di Raja Terengganu ke, ataupun juga keris Taming Sari. Ah, ha, ini dia keris Taming Sari ya. Ah ha, keris kebesaran Diraja Negeri Perak. Ah ha, inilah keris yang dikatakan okey pernah dimiliki oleh Hang Tuah. Ah ha, keris ini pernah dimiliki oleh Hang Tuah iaitu keris Taming Sari. Keris ini di Negeri Perak. Dan juga keris panjang Diraja Pahang ni okey ayam ini, okay, yang ini semua alat-alat ini, keris-keris ini masih ada Masih ada dan digunakan oleh Sultan-Sultan ini Sewaktu adat pertabalan, okay, adat istiadat Ataupun juga adat, aa, pelbagai adat lagi Maka dia akan pakai benda ini So keris itu masih ada Dia bukan untuk nak menikam Tapi untuk sebagai lambang lah. aa, Lambang Sultan kan aa, Kenalah pakai al ah, lengkap dengan keris dan sebagainya. Ah, tak pernah curi ke, ah, cikgu? atau hilang ke. <laughs> Baik. Ik korang ni kan, okey, cakap tu orang okay, macam seolah-olah sultan tu tinggal kat rumah teres macam korang ni. Ataupun rumah rumah apartmen ke, kan? Sultan bukan tinggal di rumah teres ataupun di rumah rumah bangsa ke macam kita ni, tak. Sultan tinggal di istana istana pula dikawal oleh oleh ah hulu balang ataupun pengawal-pengawal ah -pengawal. pengawal eh dan alat-alat kebesaran ini seperti keris atau semua dia bukan simpan dia bukan pakai sentiasa pakai kemudian bila masuk dalam bilik tidur baru letak tepi tak okey alat-alat itu bila dia masuk rumah dia ada satu kabinet khas letak kat situ sultan hanya bagi kepada kepada uh, dia punya apa pembantu pembantu istana. Nah uh, simpan pembantu istana yang akan letak simpan balik dalam almari atau tempat dia uh, masih boleh hilang siapa sanggup nak, uh, nak mencuri di istana tak pasal-pasal nanti uh, kena tangkap dengan pengawal pengawal keliling istana tu. Kemudian kalau berjaya keluar diburu oleh polis seluruh Malaysia dan ah, diburu oleh polis seluruh Malaysia. Ah, tak pun diburu oleh tentera. Sanggup nak mencuri macam tu? Memang taklah. Ah, okey. Ya. Yeah. Ah, kena bawa rifle untuk bawa masuk. Pengawal-pengawal istana ni pun pakai rifle, bang. M16 semua. Ah. Kan berbaloi ke nak pergi mengambil ataupun mencuri okey alat-alat regalia sultan itu dan kemudian diburu oleh satu Malaysia. Berbaloi ke? Tak berbaloi. <tuk> tak berbaloi. Kamu pergi mana-mana pun semua orang akan buru. Ya. Yeah. Dia orang semua guna pistol. Ah, pistol apa dan juga sebab ini sultan eh. Ah, bukan main-main sultan kot. Ah, okey. Jadi ah Ha, jadi itulah je. Cikgu nak kamu bayangkan eh, Sultan ni dia bukan macam kita. Sebab tu kalau kamu kata, oh tak kena curi ke? Kau ingat Sultan tu tinggal kat rumah teres ke? Kan? Ha, ada jiran sebelah kiri kanan kemudian. Tak ada, tak ada. Tak ada. Dia ada istana dia sendiri. <laughs> janganlah fikir macam tu. <laughs> okay. Ah ha, okay. Tapi bagus lah soalan tu kan. So soalan tu bagus. Kan? Tapi macam krik-krik lah kan. Macam, eh apa dah soalan ni? Ha, macam itulah. <laughs> Okey. Baik. Okay. Buat apa curi keris kalau boleh senapang? Ya yeah, betul. Ah kan. Ya. Yeah. Baik. So itu berkaitan dengan berkaitan dengan warisan dalam sistem pemerintahan. Okey, sistem pemerintahan. Betul. Kalau kita fikir balik eh, kalau kita nak curi keris ini, ah kan? Ah kita curi katakanlah kita berjaya curi keris ini. Kemudian kita nak buat apa dengan keris tu? Nak jual. Bila kita jual pada orang kan, orang akan kata apa? Eh, ini bukan ke keris Sultan Selangor ke? Orang lain pun kenal. Ini bukan keris Sultan Selangor ke? Yang hilang hari tu. Keluar dalam surat khabar, keluar dalam internet. Yang hilang. Kamu nak cakap apa? Ah, ha, kan? Jual luar negara? Ah. Ya, yeah, dia ada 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 shift dia, ada shift dia. Ah, ha, jual dekat black market jual dekat black market pun kamu kena keluar. ah ha, kena keluar daripada negara. Kalau kamu dah diburu oleh seluruh Malaysia, polis dan tentera di Malaysia, kamu nak keluar pun tak boleh. ah ha, kan? Buat dia ini ah ini macam Arif, Ain Zulaikan yang semua ni banyak tengok banyak tengok filem ni lah ni. ah ha, banyak tengok filem James Bond dengan semua ni. Nanti ha, tiba-tiba ada idea buat itu buat ni. So sudahlah tu. Tu semua fiction je, so sudahlah tu tu semua garut je itu dia nak buat cerita je tak payahlah kau orang nak tiru je <s1> <tuh> okey tak payahlah rif tak payah <tuh> okey uh, orang kartel lah. nampak sangat ni uh, banyak sangat tengok filem ni ni kaki DVD ni eh bukan kaki Astro ni <tuh> okey baik so kita lihat yang pertama tadi iaitu ya, okay, yeah. okay. yang pertama iaitu sistem pemerintahan. Ingat, okay, daripada empat negeri ini, semua mengamalkan sistem pewarisan tahta kecuali negeri Perak iaitu sistem penggiliran. Baik. Kita pergi seterusnya iaitu berkaitan dengan agama Islam dalam dalam pemerintahan. Di mana kalau kita lihat Kesultanan Melaka memang terkenal sebagai pusat penyebaran agama Islam. Jadi, okey, tradisi ini juga diwarisi oleh negeri-negeri Melayu yang lain. So, Islam menjadi agama utama di setiap negeri yang beraja, malahan agama Islam kini termaktub dalam perlembagaan Malaysia sebagai agama persekutuan. Ya, agama persekutuan Malaysia. Baik. Kalau kita lihat Apakah uh, agama Islam dalam pemerintahan tu macam mana cikgu? Okey, kamu tengok eh. Di negeri Pahang, Perak, Terengganu dan juga Selangor, okey, untuk negeri-negeri ini, okey, sultan akan jadi ketua agama bagi setiap negerinya. Dan kedudukan sebagai ketua agama ini memang telah ditulis dengan jelas dalam perlembagaan persekutuan dan juga dalam undang-undang tubuh kerajaan negeri. Dah mention dah dalam undang-undang bahawa okay, Sultan ialah ketua agama Islam bagi negeri masing-masing. Itu satu. Yang kedua, jadi yang kedua iaitu institusi agama berperanan penting di setiap negeri dan bidang kuasa mereka. Bidang kuasa mereka mestilah dihormati. Misalnya, peranan-peranan mufti, qadi, mahkamah syariah dan juga jabatan agama Islam perlu dihormati. Baik, untuk pengetahuan kamu, okey, apa itu mufti? Mufti ni sebenarnya adalah ah kita kata scholar eh, Islamic scholar. Islamic scholar ni maknanya bijak pandai dalam Islam yang mana mufti inilah yang akan menjelaskan tentang sesuatu fatwa ataupun sesuatu hukum. Contoh, apabila mufti, ingat tak lagi masa dulu tahun 2020, kita dikehendaki mengambil suntikan COVID. ya, Suntikan vaksin, vaksin COVID-19 tu kan. Jadi, ramai orang merujuk kepada mufti. Adakah patut kami ambil, sebagai orang Islam, kami patut tak ambil vaksin COVID-19 tu? Jadi mufti telah pun mengkaji kemudian mufti menjelaskan bahawa dalam keadaan kita nak menjaga keselamatan semua orang maka pengambilan vaksin itu adalah diharuskan. Maknanya dibolehkan. Ah jadi mufti yang menetapkan hukum itu. Okey hukum dia boleh boleh ambil okey vaksin COVID-19. Jadi siapa yang meletakkan hukum itu? Mufti itu peranan mufti. Ya. Yeah? Ah, mufti negara sama juga. Mufti negara ke, mufti negeri Kedah ke, mufti negeri Perlis ke, mufti negeri Selangor ke, dia ada mufti negeri. Yang kedua, qadi. Ah, qadi ni apa? Qadi ni adalah Okey, orang yang ada kuasa untuk menikahkan orang lain. Ah, menikahkan eh. Ah, untuk kahwinkan orang lain. Uh, contoh kalau macam contoh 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 je eh ya. uh, ah kan, cikgu cakap contoh kan kau contoh ya. contoh uh, katakan ah uh, cikgu okey ah uh, dikatakan akan kahwin dengan Anna Jobling. contoh contoh okey kahwin dengan Anna Jobling. jadi ah uh, cikgu dengan Anna Jobling tu kena pergi jumpa Kodi ah uh, kadi tu yang akan menyemak permohonan cikgu dan juga Anna Jobling. kemudian dia kata apa okey baiklah okey Kodi akan letak tangan Ah, kau kata apa? Okey, letak tangan. Ah, tangan macam tu. Ah, okey. Ah, wahai Cikgu Rafi, aku nikahkan dia kau dengan Anna Jobli dengan mas kahwinnya 80 ringgit tunai. Ah. Okey, sah? Sah. Okey, contoh. Ah, contoh. Jadi yang tukang nikah tu ialah dipanggil qadi. <laughs> Alamak, ada yang dah sound eh? Ha? Hari tu Amelia Henderson, sekarang Anna Jobli pula. Alah, mana-manalah a ha, gitu. Ah, ha, bukan. Ah, ha, imam itu juga merangkap qadi, boleh juga menjadi qadi. Tapi tu contoh je eh. itu contoh je. Ah, kau jangan macam-macam. Ah, -macam. ha, kan? Ah, ha, contoh je eh. Ha, jangan macam-macam. Ah, -macam. ha, kalau dia pun ada salahnya. Kesusinya. Okay, Kita lihat seterusnya. Yang ketiga, institusi kesultanan mempunyai ikatan yang rapat. Ingat eh, kesultanan okey mempunyai ikatan yang rapat dengan institusi agama. Maknanya apa? Sultan-sultan ni dia memang ada bonding yang baik dengan okey dengan uh, kita kata pegawai-pegawai agama. Tokoh-tokoh agama berperanan dalam pentadbiran kesadaran dan negeri. Misalnya di negeri Selangor, mufti a uh, merupakan anggota salah seorang anggota dewan diraja. Maknanya mufti pun adalah salah seorang daripada anggota Dewan Diraja yang tadi kita belajar iaitu anggota Dewan Diraja ada siapa? Ada Raja Muda, ada uh, Raja Laksmana dan sebagai Tengku Laksmana dan juga Tengku Bendahara kan? Ada seorang lagi iaitu ada mufti sebagai anggota Dewan Diraja. Okey. Ah, uh, okay. Dan Sultan juga okay, bertanggungjawab dalam mendaulatkan syiar Islam Misalnya, tauliah Tauliah ni maknanya adalah kita kata sebagai pengiktirafan, uh, okay, uh, penceramah agama. Maknanya certification, certification of penceramah agama itu akan dikeluarkan oleh pejabat istana. Uh, setelah ditandatangani oleh Sultan. Maknanya contoh macam kalau kamu kan, uh, mungkin kamu pernah belajar, okay, uh, pernah dengar? contoh-contoh macam penceramah-penceramah agama seperti Ustaz Ismail Ustaz Azhar Dros kemudian ada ustaz-ustaz lain kan. kalau ustaz-ustaz ni kalau dia nak memberi ceramah agama, dia perlu mendapatkan tauliah ataupun certificate ataupun certification daripada pejabat istana. supaya pejabat istana itu membenarkan ustaz-ustaz ini untuk memberi ceramah agama di masjid-masjid dalam negeri itu. Eh tak boleh, bukan boleh main cakap. Tak boleh. Ah macam cikgu contoh macam cikgu katakanlah cikgu nak menjadi penceramah agama. Okey, kemudian ah cikgu pergi apply. Cikgu tak boleh pergi simply pergi masjid. Okey. Assalamualaikum, saya nak beri ceramah agama ni. Ah kan. Ah tak tak boleh. Ah tak boleh. Ah nanti orang tanya, awak siapa? Oh, saya penceramah agama. Apa buktinya? Ah bukti tak ada. Ah kan. Kalau cikgu kata, oh apa buktinya? Oh saya ada bukti. Saya ada surat. Ah tauliah. Okey daripada sultan. Mana dia? Ah, ini dia. Depa tengok, oh ada surat tauliah daripada sultan, cop sultan lagi. Bahawa cikgu Rafi adalah penceramah agama. Dan barulah boleh memberi ceramah. Ah. Tak boleh eh, tak boleh main cakap je, tak boleh. Ah dia kena ada tauliah dia. Jadi kalau kita lihat iaitu agama Islam dalam pemerintahan sebagai contoh sultan sebagai ketua agama Kemudian ada institusi agama seperti uh, okay, peranan-peranan mufti, qadi, mahkamah syariah dan jabatan agama Islam. <tuh> uh, Amin cakap cikgu kena tangkap apa tu? Ah. Uh, tak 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 faham, tak faham. <tuh> Okey, baik. <tuh> Kalau main cakap tak boleh, uh, boleh ditangkap. Yes, boleh ditangkap. Okey. Jadi amalan beragama membawa kepada kesejahteraan negara. Ha ah, okey. So kena ingat eh agama menjadi panduan membentuk masyarakat yang bersahsiah dan berakhlak mulia. So amalan agama Islam dalam pemerintahan membuktikan kepentingan amalan beragama di negara ini. Baik. So kita telah lihat dua okey warisan Kesultanan Melayu Melaka di negeri Pahang Perak dan Selangor iaitu yang pertama Okey, iaitu berkaitan dengan sistem pemerintahan Itu yang pertama okey dan yang kedua iaitu berkaitan dengan agama Islam dalam pemerintahan baik untuk seterusnya cikgu nak sebenarnya nak uh, membawa kamu kepada soalan ini okey iaitu soalan yang ada gambar otak tu kan otak oh, ah ha, bukan ah ha, tu gambar otak tu kan baik <laughs> baik Amalan beragama membawa kepada kesejahteraan negara. Bincangkan. Ah, okey. Jadi nak tak kita buat sama-sama? Ah, kita buat sama-sama soalan ini supaya kita dapat ah dapat ah kita kata teknik bagaimana hendak menjawab soalan ini. Baik, cikgu letakkan soalan kat sini iaitu amalan ah okey. The zombie saya kami. Ah. Tak, tak. Okey, amalan beragama. Okey, agama Okey. Okey, membawa kepada kesejahteraan negara. Okey. Membawa kepada kesejahteraan negara. Okey. Kemudian, okey, bincangkan. Ah, okey, bincangkan. So, ah, okey, katakan kita nak letak berapa markah kat sini? Nak nak letak berapa markah untuk soalan ini? Ah, bagi tahu cikgu. Berapa markah kita nak letak? Okay. Nak letak berapa? 4, 6, 8, 1. Nama pun bincang. Bila bincang, dia mana boleh satu markah? Ah, dua markah pun tak cukup. At least 4. Ah, at least 4 ataupun 6. Ya, yeah. at least 4 ataupun enam. Katakanlah kita ambil. Okey, berapa markah? Ramai setuju ya. Eh? Okey dia ambil 4 4 markah. So kita letak kat sini 4 markah. Baik, bila 4 markah. Okey, apa yang kita nak nak buat cikgu? Macam biasa 4 markah kita akan buat dua fakta dan juga dua huraian. Ha begitu. Okey, empat fakta maknanya uh, sorry, 4 markah, dua fakta, dua huraian. Baik. So kemudian macam mana nak jawab soalan ni cikgu? Okey. Macam biasa, macam selalu cikgu ajar kamu iaitu kamu cari apa soalan tu nak. Iaitu keyword soalan itu. Iaitu amalan beragama. Itu satu keyword. Membawa kepada kesejahteraan negara. Maknanya, okey, apa itu kesejahteraan? Keamanan. Okey. Jadi, amalan beragama ni sebenarnya akan membawa keamanan kepada seluruh negara. Ah, bincangkan. Bincangkan ni maknanya kamu kenapa? Okey, discuss ataupun explain bagi tahu macam mana amalan agama ni boleh bawa kesejahteraan negara eh? Ah, baik. So, kita ambil. Baik, sebelum itu, kamu semua ada ni tak? Ada kertas tak? Cikgu tak nak kau tengok je. Cikgu tak nak kau tengok je. Cikgu nak kau ambil kertas dan tulis sama-sama. Boleh? Ah, ha, pergi ambil kertas sekarang. Pergi ambil kertas sekarang. Ha, pergi ambil kertas sekarang. Kalau dah ada, tulis dah. Ah, ha, kalau dah ada, tulis dah. Ah, ha, okay. Ah, ha, okay. Ah, ha, boleh eh? Ah ha, boleh boleh kalau tak ada kertas satu buku pun boleh dah ah ha, okey baik kenapa cikgu suruh kamu tulis okey untuk pengetahuan kamu ya okey uh, semalam cikgu tengok di YouTube channel cikgu tengok di YouTube channel cikgu ah ya. ha, kau nak tengok juga kau nak tengok juga <laughs> di YouTube channel cikgu apa yang menariknya di YouTube channel cikgu ah ha, okey iaitu sesuatu fakta yang mengejutkan. Ah fakta yang mengejutkan iaitu ah jom cikgu share. Okey cikgu share. Okey satu view daripada daripada YouTube channel cikgu. Okey. Kalau kamu tengok ah ini adalah ah channel cikgu lah eh. Baik. Kalau kita tengok yang ini sebenarnya berasaskan daripada video-video terbaru cikgu. Tetapi kita tengok view dia kosong kan. Kamu nak tengok tak? Okay, view. Ah, view. Kita nak tengok view maksimum berapa cikgu. Okay, view maksimum cikgu tekan eh. Kamu tengok view yang maksimum. Berapa view? <laughs> yeah. Ah, okay. Yeah, view tu ialah 12,447. Dan untuk video apa? sejarah tingkatan 2 teknik menjawab soalan struktur dan esei nampak tak maknanya ramai yang nak tahu bagaimana nak menjawab soalan struktur dan esei sejarah tingkatan 2 sampai view 12447 engkau orang ni form 2 ah jadi Ah ha, itu yang cikgu nak bagi tahu bahawa okey rupanya ramai para pelajar tingkatan 2 yang nak tahu bagaimana nak jawab soalan-soalan ah -soalan, ha, daripada soalan struktur dan esei. Nampak tak 12000 tu? Ah ha, jadi ha, 470 likes lagi. Jadi ha, cikgu rasa okey kamu semua perlu diberi okey at least satu soalan setiap kelas supaya kamu boleh amalkan cara-cara menjawab dengan betul. Okey. Ah, dan, dan terima kasih pada kamu semua kerana subscribe eh. Ah, subscribe pun dah subscribe pun dah 1300 dan juga cikgu dah dia, dia apa cikgu dah menerima email daripada YouTube untuk money monetization video-video ah, cikgu. Ah, okey maknanya dah boleh dah boleh ah, dapatkan untuk untuk nilah untuk iklan dan sebagainya. Okey, yes. Okay. So, terima kasih banyak kepada kamu semua. Ini semua kejayaan kamu semua. Okay. Kejayaan kita semua. Yes. Okay. Kejayaan kita. Baik. Kita tengok. ya, <coughs> yeah, terima kasih. Baik. Amalan beragama membawa kepada kesejahteraan negara. Bincangkan. Baik. Kenapa amalan beragama? Kita cari dulu point dia. Fakta dia. Kenapa amalan beragama membawa kepada kesejahteraan negara? Iaitu apakah amalannya? Okey, iaitu kita tahu bahawa amalan agama, okey, menuntut ah okey, menuntut ataupun ah bukan bermaksud ya, menuntut penganutnya. Ah tak kiralah agama Islam ke, agama Hindu ke, Buddha ke dan sebagainya. Eh. Okey, amalan beragama tak kira agama apa pun menuntut penganutnya untuk ah untuk apa? Ah bukan untuk mematuhi. Betul tak? Mematuhi ah okey iaitu ibadah dan amalan ah okey ritual. Ah maknanya amalan-amalan dalam agama lah dalam agama. Jadi ini faktanya. Mematuhi ibadah okey dan amalan okey ataupun senang cerita mematuhi apa? Okey mematuhi segala Ah, okay. mematuhi segala perintah Tuhan dan meninggalkan segala larangannya. Betul? Ah, menuntut pengadunya untuk mematuhi segala perintah Tuhan dan meninggalkan segala larangannya. Jadi, yang ini adalah fakta. Ini fak fakta. Jadi, huraiannya iaitu apakah kesannya? Okey, huraiannya ataupun dipanggil kesannya. Apa kesannya? Kalau semua penganut mematuhi segala perintah Tuhan dan meninggalkan segala larangan, maka akan menyebabkan apa? Yaitu membentuk ah, yaitu membentuk masyarakat yang yang berdisiplin. Ah, nampak tak? Okey, membentuk masyarakat yang berdisiplin. Okey, ah dan Amalkan nilai-nilai Nilai-nilai murni Inilah dia hurai Huraian ah Okey Ya dan meningkatkan sudarangan Jadi membentuk Masyarakat yang berdisiplin Dan amalkan nilai-nilai Murni So itu Huraian Baik Dan satu fakta Satu huraian Baik Fakta yang kedua Kita cari fakta yang kedua Okey So fakta yang kedua Amalan beragama membawa kepada kesejahteraan negara. Bincangkan. Ah, okey, iaitu baik. Juga ah, okey. Agama menuntut apa? Ah, agama menuntut okey, menjadikan ah, menjadikan manusia okey, seorang yang apa? Seorang yang mulia. Ah, mulia baik hati. Okey, baik hati. Okey. Uh, okay, penyayang uh, okay. Boleh mention kan eh? Agama menjadikan manusia seorang yang mulia, baik hati, penyayang uh, okay. Dan penuh Ah, uh, Dan penuh kasih, kasih sayang Ya, uh. yeah. yeah, betul Mulia, baik hati, amanah pun boleh Penyayang, amanah Ya yeah. Dan penuh kasih sayang. Boleh, tak ada masalah. Jadi huraiannya ah huraiannya kita boleh kata apa? Okey, huraiannya okey, iaitu ah okey. Jadi akan dapat mewujudkan okey, ah mewujudkan masyarakat ah yang bertolak ansur. Ah okey, bertolak ansur saling menghormati. Ya, yeah. okey. Dan Ah, ha, kasih mengasihi. Nampak tak? Ah, ha, okey, Ah, ha, sesama. Ah, ha, sesama. Kita kata apa? Sesama mengasihi sesama. Tak yalah. Menunjukkan masyarakat yang betul ansur saling menghormati dan kasih mengasihi antara satu sama lain. Ya. Yeah. Titik. Nampak tak? Ah, ha, okey. Jadi inilah dia. Ha, okay, kita dah buat satu fakta. okey satu fakta. Satu huraian. Okey fakta yang kedua. Huraian yang kedua. Jadi dah dapat dua fakta. Dua huraian. So dengan itu kita boleh memenuhi kehendak markah soalan iaitu empat, empat markah. Baik. Dengan itu. Baik, cikgu beri masa lebih kurang 5 minit untuk kamu semua, sila bina. Macam biasa, sila bina ayat jawapan. Okey, ayat jawapan. Okey, di mana? Okey, di? Ya, yeah, di uh, Zoom chat. Okey, Zoom chat. Okey, sekarang. Okey, sekarang. Macam whiteboard pula Ah, Buat sekarang Bina ayat jawapan di Zoom chat sekarang Gunakan semua fakta dan uraian yang ada Ya yeah. Okay So kita ada lebih kurang 31 orang So 31 orang semua kena jawab Ah, Okay Semua kena jawab Lima minit dari sekarang ya. Eh? semua hantar eh. Kalau semua tak hantar, cikgu akan tuliskan nama-nama yang tak hantar tu dalam grup. Dalam grup WhatsApp eh. Ha, jangan main-main. Ha, kali ni cikgu nak kena bertegas sikit lah. A, bertegas sikit. Ah, ha, okay. Tak apa, yang salah betul tu nombor dua. Yang penting buat. Ah, ha, okay. So, pastikan buat. Baik. Zahra, Okay. Hmm? Bagus. Bagus. Ah, Zahra bagus. Empat markah di situ. Okey. So, okey Zahra set valid. Bagus. Okey. Syed Fahalik. Kita dah meninggalkan segala larangan. Bagus. Ya, yeah, betul. Pravin. Okey, bagus Pravin. Uh, Bagus. Bagus. Habis. Bagus, Pravin. Ah, ha, Okey. Empat markah untuk Pravin. Saifalik dan juga Zahra. Baik, bagus. Uh, seterusnya, Alisha Rehana. Okey. Bagus, Alisha. Kalau saya back, saya back apa? Kisha. Okay. Okay. Okay, bagus. Bagus Kisha, empat markah. Arif. Baik, Arif. Kee, okay, mana agama yang buat bosnya? Bukan anutan. Orang yang beragama itu dipanggil penganut. Ya, yeah? bukan anutan. Aa, anutan itu kepercayaan. Penganut orang yang percaya pada agama itu, So dipanggil penganut. Ya, yeah, Arif. Bukan anutan. Okey Bagus. Empat markah. Amna Zahra. Bagus. Bagus. Amna Zahra. Empat markah. Kenapa akan ke remove? Krishna. Anci. Baik, Anji, Okey. Okey, ah uh, baik. Bagus, Anji, Pak Marka. Ain Zulaika. Okey, agama bukan sebuah. Jangan kau pakai sebuah. Just agama je terus. Antaranya adalah agama menuntut pengaruhnya. Ah, uh, peng penuntut pengaruhnya. Okey. Okey. Baik, bagus. Empat markah untuk uh, Ain, Ain Sulaika. Okey, Adam. Okey. Bagus Adam. Ah, okay. Adam Mir Haris. Okey, bagus. Okey. So okey. Adik Fahim. Okey. Bagus. Ah. Adik Fahim bagus. Okey, lain Santosh. Santosh, kenapa kamu mula dengan ini kerana? Santosh, ambil ayat, ingat bermula kalau tak ada idea, ambil daripada ayat soalan. Jangan tiba-tiba ini kerana. Ini kerana untuk. Mana satu ni? <laughs> ya, yeah. Tiga markah. Tak ada ayat, tak ada ayat ni, tak ada ayat permulaan. Kena ada ayat ambil daripada ni. Okay, Razan. Okay, Razan. Razan. Jangan banyak pakai koma. Okay. Sepatutnya ada empat ayat. Kamu jadikan dia dua ayat. Jadi dia terlalu panjang. Okay. Kalau macam ni cari okey dia dah fakta tu dah panjang so titik je jangan kamu nak sambung-sambungkan lagi. Ya. Yeah? Ah okey jadi dia dia pendek tapi jawapan dia penuh. Okey daripada kamu sambung semua tak perlu sambung titik ke titik aja. Okey, Akil. Okey, dapat membentuk okey. Apa pasal, akil? Apa pasal kau punya apa koma tu kamu buat palang menjadikan mulia palang baik hati palang penyayang palang bukan koma ke kenapa pakai palang <tuk> <tuk> tak ada tiba, -tiba ayat kurayan lili buat dulu nanti cikgu tegur buat dulu buat dulu nanti cikgu akan baiki okey kena berani buat kena berani buat okey uh, Suhail, Okey, Suhail. Baik, bagus. Okey, good. Ah, okey, bagus. Cuma typo tu banyak sangatlah. Contoh macam menuntut pengandungnya untuk matu segala perintah Tuhan, kesan itu boleh. B-O-L-Y, eh? boleh. Ya, eh, apa dah boleh. Okay. Uh, agama juga menjadikan manusia seorang yang mulia and pula dan pula bukan and ya eh. tiba-tiba bahasa Inggeris kat situ okey ah bercampur-campur ah okey so jangan macam tu <laughs> arissa okey baik bagus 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 Ah. Ha. Okey, Arisa. Okey, baik bagus. Arisa empat markah eh. Aiman Solihin. Aman Solihin, jangan mulakan dengan terdapat beberapa amalan beragama. Nanti kamu kena mentionkan amalan apa. Jadi, kamu just mentionkan amalan beragama saja. Okey, supaya dia jelas. Ni pun sama juga, typo banyak. Okey, mematuhi segala perintah Tuhan. Tuhan, bukan tahun. Segala perintah tahun eh. Tuhan. Lain-lain. Jauh sangat lagi dia tu. <laughs> okey. Okey, baik. Ah, uh, okey, baik. So Aiman Solihid, bagus Aiman. Cuma ah uh, jaga sikit dengan Ah ha, dengan kamu punya typo tu kelakar ada red everywhere hard to type i see i's okay it's okay it's well. at least kamu dah mencuba cikgu respect itu good good move okey sasi agama beragama eh amalan beragama agama beragama apa okey baik bagus sasi ah ha. kalau typo real life kau akan terima ke? Ah, uh, sebenarnya kalau typo sikit-sikit tak apa. Tapi kalau typo tu macam tadi, macam orang kata apa, uh, mematuhi segala perintah Tuhan kau masuk mematuhi segala perintah tahun. Pelik benar tu. Pelik benar. Ah, uh, jadi kena hati-hati. Ah, -hati. uh, okey, kena hati-hati. <laughs> Baik. Krishna Jasvin. Baik, bagus. Okey, baik, bagus. Cuma kenapa tiba-tiba ada huruf besar, huruf kecil, huruf besar ni? Kenapa mula dengan antaranya? Krishna Jasmin, jangan mulakan antaranya. Okey, ingat cikgu cakap, kalau nak mulakan ayat jawapan, mesti mula daripada ayat soalan. Amalan beragama membawa kepada kesejahteraan negara. Kerana agama menuntut pengaduhnya. Macam tu je. Ah, tak perlu antaranya menuntut. Kena ambil daripada ayat, ayat soalan. Ah, Ah, ya, yeah, betul. Okey. Itu yang paling penting. It's okay, it's okay. Okey, supaya kamu semua tahu tentang cara-cara untuk membina ayat jawapan tu. So ayat jawapan sebenarnya bermula senang dia sebenarnya. Okey, cuma kamu mungkin tak praktis ya. Itu sebenarnya bermula daripada kalau macam cikgu ya. Amalan beragama membawa kepada kesejahteraan negara kerana cikgu sambung dengan kerana okey, agama menuntut ya, agama menuntut penganutnya mematuhi segala perintah Tuhan dan meninggalkan segala larangan. Okay. Okey. Hal ini menyebabkan ah cikgu akan buat. Hal ini ah kita kata hal ini dapat ah hal ini dapat membentuk masyarakat yang berdisiplin dan amalkan nilai-nilai Kemudian di sini nak masuk fakta baru kita guna penanda wacana. Selain itu, Okay. selain itu, agama menjadikan manusia seorang yang mulia, baik hati, penyayang, amanah dan penuh kasih sayang. Okay, uh, hal ini uh, boleh juga. Hal ini okay, dapat boleh juga mewujudkan masyarakat yang betul ansur, saling menghormati dan kasih mengasihi dan sesuatu lain. So, itulah. Senang je. Cuma kamu kena praktis. Uh, dan ini salah satu praktislah. lah. Negara adalah menuntut Uh, bukan adalah eh uh, Subita, bukan adalah kerana kerana agama menuntut okey penganutnya uh, Tuhan yang okay, Oh Subita kamu kena ambil semua ni okey Zubita kamu kena ambil semua ni ah uh, kamu lemah dalam membina ayat esei ni kamu kena ambil semua ni ah uh, okey kamu kena ambil semua ni banyak sangat yang lemah ni Okay. Baik. So, so kita dah ada senarai nama pelajar yang dah uh, okay, okay, saya balik okay. Baik, so Alhamdulillah kita telah pun buat okay, dan juga kita dah buat latihan sikit. So Alhamdulillah, so cikgu harap kamu semua berpuas hati dengan kelas kita pada malam ini. Ah uh, okay. Ya, yeah. Uh, Lily. Okay, ya. Yeah. Okay, Lily dengan Suvita je jangan keluar dulu. Yang lain semua boleh keluar. Okay, <laughs> baik. Lily dengan Sugita je tu dulu. Okey, so kita jumpa lagi guys. Okey. Assalamualaikum dan bye-bye semua. Masih juga. Sama-sama.